同学们早安，欢迎回来，我是黄老师。你们准备好了上课了吗？今天我们进行我们的巩固练习二，填充。在还没有开始，我们来复习生字新词。一个抵挡，什么是抵挡？就是有不好的你要去门那喊啊，不好的你要去门那喊，就比如说坏人门能当干嘛，这里干嘛猫门那喊啦，差不多是这样。接着出乎意料，出出意料就是di luar dugaan，或者是你的想法，意思是说是你不知道的情况yang kau tidak jangka tidak terfikir，所以突然间出现。 OK， 接下去含着，含着，含着就是包含里面有mengandungi，所以比如说，比如说老师讲话哦，今天安马尔很勤劳，非常勤劳，所以你们听到老师讲的时候，安马尔真的勤劳吗？不是，对不对？安马尔很懒惰，所以老师的话里面含着 mengandungi maksud terbalik， maksud yang bukan ikut dasar perkataan itu。 接下去毫无，毫无就是一点都没有，浪松点的，是咖喱棍点的，所以是没有的意思。所以就比如说，突然间你跟朋友玩游戏，啊，你的朋友突然间玩捉迷藏 hide and seek， semasa kau tidak terjangka dia muncul dia tangkap kamu， 所以就是你毫无，你不知道。接下去。这是一个关联词，不仅，不仅就是跟不但是一样的，所以这边是不干才讲。就比如说最近有同学很勤劳，他很勤劳的做功课，所以老师要怎么做句子呢？啊，就比如说艾文克不仅勤劳完成功课，还准时交功课，意思是说 Ivan ko bukan saja siapkan kerja rumah， tetapi dia hantar pada tepat masanya juga， 所以我们可以用不仅。接着抗议，抗议就是做membantah，就比如说现在我们的 MCO， 我们已经到了MCO berkali-kali sudah. Jadi sekarang contohlah kamu rasa benda itu tidak sesuai. Tidak boleh buat perkara begini, tidak boleh lagi balik-balik MCO. So itu kanggi pergi membantah. Isa cuy, patau. Patau 的意思是说你自己，你不要跟人家 share， tidak mau kongsi dengan orang.sendiri-sendiri sahaja。 接着专程，专程就是 perjalanan khas， 就是他特地啊，就比如说现在balik-balik PKP， 老师tidak dapat balik sekolah， tapi untuk supaya kamu ada buku latihan， jadi 老师 terpaksa 要回学校，所以老师专程dengan ada tujuan， 老师perlu balik ke sekolah， 所以老师专程回学校去让你们有步子用。接着狠狠的，狠狠的，这边的狠狠的就是很kejam， ataupun kamu sebut sekarang pun 老师terima。 所以狠狠的什么，就比如说他狠狠的打 pukul tumbuk 啊，这些都可以，或者狠狠的骂我也可以。接着攻势，攻势就是penyerangan，
kena serang lah maksudnya. Contohnya permainan. Ni kan pengyo ichi bermain badminton. Jadi kalau balik-balik kau kena smash, so ni we men suo dui fang ge di yi ge xianglie de gongshi, penyerangan yang sangat terang-terang supaya kamu kalah. So shi gongshi. 接着，趁，趁就是你在用你的时间找机会 ，mengambil kesempatan untuk isi sesuatu pada masa itu。就比如说，semasa mami saya cakap tidak boleh main handphone， tapi ngam-ngam saya nampak mami masuk dapur， 我就趁妈妈不在的时候，saya pergi ambil handphone saya guna， dan saya main game sekejap。Pas mami saya keluar dari dapur, saya letak balik. So, 趁kau mau pergi ambil peluang. 接着，夺走，夺走就是 merampas， 你拿掉别人的东西。Mula-mula di tangan kamu, tapi kena ambil oleh orang lain. 那个我们叫做夺走。就比如说，现在你手上有一个手机，弟弟要用。Jadi kau tidak mau bagi. Jadi apa dia buat? Dia pergi rampas lah. So itu titi itu tua zola ni de shou ji. 接着共享啊，夺走和共享就是它的maksud berlawan lah. 这边的共享就是一起分享， sama-sama menikmati berkongsi. 啊，就比如说你们做的灶具都做得很好，我和弟弟一起共享食物， sama-sama menikmati makanan， 很好。接着挤，这个挤呢，你看它提手旁， OK， 提手旁，所以是用手，有两种意思。第一个老师给你的就是pendekatan，就大家在一起，karena tekan-tekan-tekan， maksudnya crowded tempat tu， terpaksa kau berhimpit sama orang。或者是挤，有一些同学有Google Translate， 老师觉得有用 Google Translate， 他们tulis memerah， 对， memerah susu 这个是对的。然后忧愁，忧愁是很简单的，就是你很伤心，sedih dan bimbang。很多同学做的造句，他的狗，他的猫死了，jadi他很忧愁啊，很好啊，这个句子都很好了。所以呢，今天老师解释了这个生字形词，老师希望你们能够好好的回答。现在来我们看这个填充，老师每一个问题去解释，老师希望你们都专心的听，因为老师这是第二次 kali kedua saya buat video， 老师认为老师punya video membantu serba sedikit untuk kamu dapat jawaban。因为很多同学交上来的时候，他可以找到答案了。那些还不会找答案的同学， pastikan kamu dengar betul-betul penerangan dan cari jawaban yang sesuai untuk isi di tempat kosong。 OK， 来第一题，这个文具盒 kotak pensel 就是文具盒，美观就是很美，而且 tambahan lagi使用 sangat berguna， 你认为这边要填什么？第二，球迷们就是 orang-orang yang peminat bola， 什么到赛场 tempat perlawanan itu， 为球员打气， beri sokongan kepada pemain-pemain， 所以这个很热闹， sangat riuh rendah。 第三，我和文慧，文慧是一个人的名字，约好就是苏达阿酱 ，OK。午餐时就是你吃 makan tengah hari， 那么什么便当就是你自己带的食物，所以你吃午餐的时候怎么样？关于便当。第四题。枪匪就是那个 penembak rompak itu lah， 他趁人群混乱时就是 huruhara， keadaan huruhara， 一把什么了？林小姐，林小姐就是一个人的
名字跟称号，手提包背档案的呀。所以请问那个枪匪做什么呢？第五，员工们对不平等的待遇，不平等意思是说 yang tidak adil， 待遇就是 layanan， pekerja pekerja就认为 dapat layanan yang tidak adil， 所以就 bagi cadangan apa。 第六，梓潼是一个人的名字，什么妈妈不在家，擅自，擅自就是他自己，他没有跟家人讲，他自己 buat keputusan sendiri 啊，去公园玩啊。 OK， 去想想这边。接着第七题，伟大的母亲将自己的心血和时间，就是你的妈妈，就是 korbankan 她自己的时间和她的 masa， 还有她的 tenaga， 怎么样保留的奉献给家庭，意思是说 segalanya dia sumbangkan untuk keluarganya。 所以请问你们这边要填什么？来，第八，弟弟什么不住美食的诱惑，诱惑就是点不呀 temptation， tarikan itu 啊，所以 tarikan apa， masakan masakan ataupun makanan yang sedap， 所以就一口气 dalam sekelip mata sekejap saja他吃了三个包包子，tiga pau sudah dia makan。第九，最后一题，我不小心打破杯子，杯子就是 glass， 所以妈妈怎么样骂了我一顿，骂 mara。 所以同学们去想想，老师解释的 clue banyak， boleh sudah itu， jawab dengan betul lah， 然后交给老师。那么今天老师的课就上到这里，谢谢大家。